Let's go. Waka waka satu clan. Okay, let's go. Waduh, langsung. WH, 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 WH pasti. Nah, WH si jambu. Masa udah tahu dia awak jalan mikir. Jongkol. M to the B, M to the B. Mission fail. Okay, let's go. Gas terus. Fire in the hole. Fire in the hole. Dari apa tu? Mid-end. Apa tu? Bomb has been planted. Oh, ditanya tu, teklan mana? Teklan yang mana? Di dalam. Tanya kawan tu tanya OT clan mas katanya. Bomb defused. OT itu maksudnya open test ya clan-nya. Mission fail. Oke. Wah, bilang kalau jago boleh masuk awak aja minus. Woi, strike. Kuliah ada. Fire in the hole. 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 Shot. Bomb has been planted. Chain headshot. Yup. Hilang pala lagi. Tidak bisa gitu. Bomb defused. Mission fail. Alright, let's move out. Apa anu lagi ini mainan? Ini yang berat ini. Tuan Jin. Nah, tu awet tu yang nggak sehat tu. Di B tadi. Sudah. Wal. Brutal aja dek, tanggung. Mission success. Okay, let's go. Itu SM yang si jangan kangen tu. Cheater tapi goblok deh. Fire in the hole.
nyangkut awak. Bomb has been planted. Mission success. Okay, let's go. Fire in the hole. Headshot. Sama sistemnya pasang ya. Bomb has been planted. Chain headshot. Terus sistemnya. Aku bilang apa? Mission success. Okay, let's go. Mungkin sudah WH goblok ini. Nyari semua anjir kawan-kawan kita. Ini belum habis. Goblok kali kau, aduh Allah. Mantap yo. Barararam. Mission success. Okay, let's go. Eh, SMC ini jago enggak mainnya? Kalau jago masih aja kalian itu. Fire in the hole. Kena yang kena atas tuh, kau pasang. Fire in the hole. Bomb has been planted. Fire in the hole. Fire in the hole. Double kill. Double kill. Mission success. Killer. Mission success. Okay, let's go. Terus, kok sehat apa jentuk? Ini kira wajib, ya Allah. Belum. Mission success. Okay, let's go. Mati 10 kawan tuh. Ren, tolong di kill Ren. Di WC 22 Ren. Belakang.
balik ke aja. Ben, tolong di kill. Ini mid. Yang situ bukan lah. Ah, mending pantai itu. Kiri deh. Nah. Bisa ke B sih ya. Bawah ren. Masuk. Nedet, dah ke atas, ke atas. Gitu. Bomb has been planted. Karena ini berdua sedikit. Okay, let's go. Ya malam lupi aja. Urus coy. Fire in the hole. Oh, tolong, rameli nih. Rameli. Dua nih di sini. Ya, balik dia. Sisi. Triple kill. Headshot. Headshot. All right, let's move out. Tahan situ. Off. Fire in the hole. Double kill. Fire in the hole. Triple ya. Kill. Satu lagi mana? Fire in the hole. Ah, sampah. Red team win.